cintamu, akan ku bawamu ke alamku. Aku Putera Duyung menunggu cintamu, hidup bersamaku di duniamu. Di bumi yang indah aku berada, menjelma jadi manusia, mencari teman sehati sejiwa, untuk ku jadikan ratuku. Sudikah terima cinta ini, walau berbeda, namun aku percaya kita ditakdirkan untuk bersama. Aku Putera Duyung menanti cintamu, akan ku bawamu. Sedihlah kiranya Tuanku Puteri menjamah hidangan ketam dari Pulau Pipi ini. Resepinya amat istimewa, tiga rasa. Beta tak ada selera. Tinggalkan saja di dapur, wahai Dayang. Mahawardana, Tuanku. Sejak kehilangan Putera Aridinata selama 50 lama, Tuanku tidak lagi menjamah hidangan seperti dulu. Seluruh isi istana amat merisaukan insan kesihatan Tuanku. Macam mana beta nak ada selera? Sejak 5 purnama, kehilangan Putera Aridinata, beta sering menjadi buah mulut seluruh isi laut. Patut amat bersedih akan keadaan insan kesihatan Tuanku. Apalah kiranya sekiranya Tuanku keluar bersia-sia sebentar di bulan mengambang ini. Para sangkarang yang suka bergosip sedang membatukan diri mereka. Benarkah begitu, wahai Dayang? Benar sekali, Tuanku. Baiklah. Beta akan keluar berenang-renang sendirian. Bosan rasa lamanya duduk di istana ni. Elok benar, Tuanku. Suara siapakah yang ketahu berdegah-degah itu? Kata Dayang, Seluruh istana sedang berduka atas kesihatan Beta. Baru padan dengan insang rupa sang puteri. Sudah 5 purnama tuanku asyik memerap di dalam istana kerana malu. Baginda fikir istana ini tempat yang selamat bagi baginda. Rupa-rupanya seluruh isi istana ini tertunggu-tunggu. Bilakah sang puteri ini meninggalkan istana? Aku tahu. Kenapa seluruh istana tertunggu-tunggu bila sang puteri akan meninggalkan istana? Kenapa, Kerang? Berikanlah jawapannya. Sebab semua isi istana ingin bergosip dan mengata sang puteri. Cleo sudah ada teman lelaki. Cleo tidak pernah menganggap lelaki itu istimewa. Sudah pasti istimewa. Setiap kali lelaki itu mengajak dia keluar, dia akan pergi. Dia mesti ikut. Salah tuanku juga. Tuanku tidak pernah mengajak Cleo ke mana-mana. Beta bekerja. Hari cuti? Sudah cukup. Anak anda, benarkah Cleo itu adalah gadis yang bertata di hati anak anda? Benar, Bunda. Hanya dia saja yang boleh menyelamatkan anak anda untuk terus menjadi manusia. Kalau begitu, anak anda harus meningkatkan usaha supaya Cleo tertarik kepada anak anda. Tetapi lelaki itu seorang yang kaya, Bunda. Wahai anak anda yang tercinta, dengarlah pesanan Bunda baik-baik. Mimpi duyung adalah mimpi yang nyata. Bagi mereka yang arif saja yang akan tahu rahsia ini. Jika benar anak anda bermimpi, yang anak anda bersama Cleo menjadi duyung dan berenang di tengah laut. Itu bermakna dia adalah manusia yang akan mengucapkan kata-kata cinta pada anak anda. Itu adalah cinta sejati anak anda. Tuanku tidak boleh lagi berdudak dalih dan merasa rendah diri walaupun tidak standing dengan lelaki itu. Tidakkah begitu, wahai Ratu Maisuri? Benar, Bumanda. Anak anda, Bunda sedar. Ini bukan sesuatu yang mudah untuk anak anda. Dan ini juga adalah cinta pertama anak anda. Anak anda tidak punya banyak masa lagi. Bunda doakan pada yang kuasa supaya hasrat anak anda akan terkabul. Baiklah, Bunda. Semoga kita berjumpa lagi. Jaga diri anak anda. Dan juga kamu, Bumanda. Kita dijunjung wahai Ratu Maisuri. Wah, handbag baru, kereta baru. Kelas Mak Tiri you kan? Kalau I jadi bini ayah you kan seronok. Nak apa cakap je semua dapat. Hai. Bulan lepas aku nampak handbag baru dan kasut baru. Bulan ni tiba-tiba kereta baru dengan handbag baru pula. Hei, lain macam. Babe, you cakap dengan ayah you kan? Dia teringin tak? Teringin apa? Teringin pasang nombor 2. Jadi isteri nombor 2. Nak, suka? Yeay, gatal! I ni bukan gatal. I ni ikhlas. I bukan minta apa-apa. Bukan minta kita besar ke apa benda ke tak. Cukuplah kalau tiap-tiap minggu tu dibagikan I handbag baru, kasut baru. Tu je. ayah. Cleo tak pernah cakap pasal benda ni. Tapi kali ni Cleo rasa Cleo tak tahan lagi. Cleo rasa macam ayah banyak sangat bagi muka pada makcik. Mana ada? Mana ada apa ayah? Tiap-tiap bulan ayah belikan handbag, kasut. Tutup hari ni ada pula kereta. Iyalah, bulan lepas kan hari jadi makcik. Jadi ayah belikanlah dia handbag. Kebetulan ayah dengan makcik lalu depan butik tu, dia nampak kasut. Dia suka, berkenan sangat. Ayah tak sampai hati. Ayah belikanlah sekali, apa salahnya? Okey, fine. Handbag dengan kereta pula sebenarnya apa? Ha. Itu hadiah ulang tahun tarikh perkenalan kami. Apa ayah nak berikan makcik sempena ulang tahun perkahwinan nanti? Itulah ayah tengah fikir ni. Pening kepala. Mungkin bercuti kot. Itali. Bagus idea Cleo. Itali ya? Aku rasa inilah masa yang sesuai untuk kita bertindak. Cik Rosli sudah semakin hilang punca. Kalau kita biar, semuanya akan musnah. Saya tengah bingung. Bingung kalau tak dapat puaskan hati makcik Jendel. Awak kena faham apa yang dirasa. Aku tak faham lah. Susah sangat ke nak cakap tak boleh, jangan? Susah sangat ke nak cakap no tu sama dia? Macam mana kalau saya katakan dia tak tahu dan tak sedar apa yang dia lakukan? Dia bingung. Bingung apa Ari? Dah beratus ribu duit ayah habis sebab makcik tau. Okay, macam mana kalau saya katakan semua sebenarnya berlaku di atas luar kesedaran dia? Oh, maksud kau ayah kena guna-guna dengan makcik, kena bomoh macam tu? Come on Ari, itu semua mengarut lah. Kalau zaman dulu, kat pulau ke, benda tu mungkin wujud. Kat sini tak ada, mengarut, syirik, berdosa, salah. Okey? Sekati awak lah Cleo. Saya cuma memberitahu. Ini tanggungjawab saya. Tapi kalau awak percayakan kata-kata saya dan awak perlukan bantuan, cari saya. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima guni kulit kerang? Siapa pula nak spare doa aku bagai nak rak ni? Kalau ia pun nak datang berubat, takkan sampai 5 guni kulit kerang. Cukuplah bekalan kalsium 1 guni 2 sebagai kursani mengisi tubuh belikatku yang masih bergetah ini. Tapi tak apa. Janji free. Mari kita tengok makhluk mana yang berbesar hati sangat yang nak spedo aku bagai nak rak ni. Arek obok molek kolek arumbas. Hah? layout first draft projek yang kami rancangan ke atas tanah Encik Rosli. Hei, kebetulan ya, bukan tanah Encik Rosli. Macam tu, dah tukar nama pendegarannya. Kau jangan risaulah pasal tu. Sekarang ni, apa yang aku cakap semua Rosli ikut. Kau tengok kereta, aku beli tunai, duit dia. Sekarang ni tak tiap hari aku shopping, duit dia juga. Satu sen tak keluar duit aku. Jadi nak cakap apa lagi? Tapi sebelum aku nak suri tukar geran tanah tu atas nama aku, ada benda aku nak suri buat dulu. Apa pula aku nak suri beli? Ada benda yang dah lama aku idamkan. Hello? Hello. Awak buat apa tu? Dekat kafe. Jaga kaunter. Ni, saya ni tengah tengok model rumah ni. Jalan-jalan jamu mata. Saya ingat, mana tahu kan kalau nak belikan rumah mewah ni untuk saya, untuk hadiah ulang tahun perkahwinan kali ni ke? Bolehlah. Nanti saya ambilkan brosur Kalau ada borang apa-apa ambil aja. Nanti balik nanti kita bincang. Kalau awak suka nanti kan saya belikanlah. Nanti saya bawa balik. Mana tak? Mahavardhana patik merapat sembah. Memandang laba-laba. Oh, memandang laba-laba. Sungguh tinggi darjah ilmu. Sehinggakan sesuatu yang mustahil boleh menjadi kenyataan. Ikan di laut, asam di darat, ketawa maut, tapi jangan melarat. Patik seram. Apa yang patik boleh bantu, wahai sang puteri yang cantik dan jelita ini? Dengan ketinggian ilmu yang Memanda miliki, pasti Memanda tahu apa yang Beta inginkan. Wahai sang puteri, berhentilah bermain jenaka, bertitah teka-teki. Bukankah transparansi menjadi pundak pemikiran pemerintah Insang Rumpai? Oh, sungguh berfalsafah sekali kata-kata Memanda. Tapi kenapa harus menjadi ketam yang mengajak anaknya berjalan lurus? Semakin berserabut akal fikiran patik, tuanku. Tapi tak apa. Biar saja skrin sakti patik yang menceritakan tentang maksud yang tersirat di insang hati sang puteri yang cantik dan jelita ini. Oso Boso Bas. Adi? Aku rasa Cleo pun dah kena ilmu hitam dari Puan Jamie. Kau yakin? Aku yakin. Cuma aku tak boleh baca. Kau pun tahu kan aku tak boleh nak menatap kedua-dua mata dia dengan tepat. Kalau macam tu, biar aku yang buat. Bagi sedikit kalan yang kau ada. Jangan gundah, wahai Memanda Dukun. Beta tidak inginkan sesuatu yang lebih daripada kepandaian Memanda. Tetapi Beta inginkan sesuatu yang Memanda telah lakukan kepada Sang Putera Aridinata. Mahavardhana, ampun sembah, patik mohon diampun. Adapun permintaan itu terlalu besar untuk patik lunaskan. Apalah kiranya jika permintaan itu ditukarkan kepada pakej kecantikan dari hujung insang rambut hingga insang ekor tuanku untuk seumur hidup tanpa upah pengeras spidorama kulit kerang. Dan patik akan tambah satu pakej lagi, Thai massage. Macam mana? Setuju? Mek Melusa, Mek Melusa. Beta tak kira. Beta ingin dijadikan seorang manusia. Mahavardhana. Walau banjir gua ini dengan air mata racun laba-laba sekalipun, Beta tetap dengan pendirian Beta. Kalau Memanda Dukun tidak menjadikan Beta seorang manusia, Beta akan melaporkan segalanya kepada Raja Singrat Dinata. Dan Baginda akan murka dan Memanda Dukun akan menerima padanya. Sama juga dengan Permaisuri Naratiwa yang turut terbabit bersama. Jangan! Jangan dibabitkan sama Permaisuri yang tidak berdosa itu, wahai puteri. Jangan sesekali. Beta tidak sekejam itu. Sebab itulah Beta hendak Memanda Dukun menjadikan Beta seorang manusia dengan seberapa segera. Sebelum itu, bolehkah patik tahu apakah sebenarnya tujuan tuanku ingin menjadi manusia? Adakah itu perlu, wahai Memanda Dukun? Hanya sebagai pelengkap mentera, tuanku yang mulia. Saja, Beta sudah bosan hidup ditertawa oleh seluruh isi laut. Jadi, Beta ingin melarikan diri daripada kerajaan laut insang lumpai ini dan ingin merasa hidup di darat sebagai seorang manusia. Baiklah, tuanku. Nyam-nyam Gunung Bromo, nyam-nyam Saingulu, Apek Kriku Kololo. Kalabas! Halakan buah kristal itu pada waktu senja ketika mentari terbenam di ufuk barat dan semuanya akan terjadi. Jasa Memanda Dukun bukan sahaja Beta akan kenang, tapi juga Sang Putera Aridinata. Apa maksud Puteri Antartika? Sebenarnya, niat Beta hendak menjadi manusia adalah untuk menggagalkan niat Sang Putera menjadi manusia sejati. Dan apabila dia gagal mendapat ungkapan cinta daripada seorang manusia, dia akan disumpah menjadi duyung hamba selama-lamanya. Baru puas hati Beta. Kalau awak tak suka bekerja kat sini, awak boleh minta kerja kat tempat lain. Awak berpengalaman. Banyak tempat lain nak ambil awak kerja. Maaf, Cik Leo. Saya tak bermaksud macam tu. Saya cuma pertahankan pekerja baru yang masih dalam latihan. Pertahankan apa? Masalahnya dia tak pandai kerja. Sepatutnya awak suruh dia balik. Bukan bagi muka. Tapi selama ni Cik Leo yang suruh saya bersabar dalam melatih pekerja baru. Itu yang saya buat. Itu dulu. Sekarang lain. Siapa yang tak pandai bekerja suruh balik. Tak payah menyemak kafe ni. Faham? Faham, Cik Leo? Kalau faham, sambung kerja. Buat apa lagi kat sini? Minta maaf, Cik Leo. Salam sejahtera ke atas hambanya. yang mengikut hidayah darinya. Sejahtera semuanya. Mat, ada apa? Tak ada apa. Nak bersihkan tempat ni. Imo sangat kenapa? Ha? I imo? I yang imo ke? You yang imo? You nak besar lah. Makin hari, makin naik tucang. Apa you ingat tucang lipan you tu cantik sangat? Tadi, dalam kelas, you buat muka, you masam. Dalam kereta, you hangin tak tu pasal. Apa masalah you sebenarnya ni? Ha? You tahu tak? I dah tak tahan dengan perangai you macam ni tau. Faham dengan Cleo ni tau. Makin hari, perangai dia makin menjadi-jadi. Ada benda yang kami nak beritahu dekat awak sebenarnya. Pasal? Pasal Cleo. Aha. Kenapa dengan dia? Itu bukan diri Cleo yang sebenarnya. Ada benda lain yang mendorong dia buat perangai macam tu. Maksud you, benda yang kacau dekat pulau hari tu? Takkanlah dia datang kat sini jauh-jauh, naik boat, naik flight semua. Yang melepak dekat kondo ni kot. Kan? Bukan yang di pulau. Tapi dari sini. Hah? Siapa pula yang hantar benda pelik-pelik tu dekat dia sampai dia jadi gila mengoyak macam ni? Saya rasa awak dah boleh agak siapa. Masya Allah. Takkanlah kot. Tak habis lagi coklat hari tu? Bukannya nak coklat. I beli pun untuk you. Ya ke ni? Entah-entah. tambah lagi kalau dalam keadaan tension, tekanan. Suka coklat. Habiskan je lah. Kalau tak habis, bawa balik. Thanks. Macam ni, ambil ni. Coklat sedap ni. Mak Lang, ini bukan tugas I. Ini tugas Mamak Rom yang anak Mak Saleh celup ni. Hai? Muka domala tu macam ni, tak payah nak pakai mahesong lagi. Jalan pun orang sudah kenal. Ni nak buat macam mana ni, Mak Lang? Hoi, tak payah lah nak panggil Mak Lang. Macam cerita dulu, lama-lama dulu ni puba karo, no? Panggil Hanti Lang sudah lah. Nak buat macam mana ni, Hanti Lang? Bukanlah susah sangat, no. Bagi dia makan sebiji. Lepas tu dia rasa penat, dia rasa hangat tu. Lepas tu, kena main panan, no. Kerti tak? Ni, Hanti Lang nak bagi tahu nah. Tunggu sat nah. Hanti Lang tu nak bagi satu batu. Kena bubuh dalam paket baju tu nak. Paket seluar, paket baju pun tak apa nak. Pakai batu ni, pi mana-mana pun tak apa. Jangan langkau dia nak. Tunggu sana, tunggu sana. Bukan lama, saya saja nak. Tunggu. You kena jalan kali. Ini jangan dimakan. Kalau nak sangat nanti kita singgah kedai beli. Makanlah sampai mana pun. Tak. Aku rasa macam tak logik je. Okeylah, kau bagi laki kau supaya dia bodoh dengan cakap kau. Kau nak suruh aku bagi Cleo makan coklat ni supaya dia panas. Engkau ni kan, sekolah kat Malaysia ni sampai dah tak ada tanah. Siap belajar lagi kat luar negara tu, kat overseas tu. Tapi otak tak boleh pakai, kan? Elah. Mana dia ajar benda ni dekat you? Gila! Cuba cakap pelan-pelan sikit. Dengar dia korang. Aku gunakan benda-benda ni semua sebab untuk merealisasikan teori politik yang terkenal. Define and rule. Faham? Oh... Masuk kau nak pecah belah keluarga Rosli. Dan kau nak bagi Rosli macam lembu kena cucuk hidung. Si Cleo jadi watak pemarah, kan? Hello? Sayang? Betul ke awak tak nak balik kondo? Kalau awak nak balik, saya boleh hantar. Tak apalah. Saya dah mengantuk sangat ni. Nanti balik kondo lain pula jadinya. Tak apa. Saya boleh buka sendiri. Cleo, esok kita pergi jalan-jalan tak? Tengoklah mood saya macam mana nanti. Kesian saya. Nak kena cuci kandang kucing tu sorang-sorang. Awak nak pergi ke pusat perlindungan haiwan tu lagi esok? Saya nak ikut. Esok saya ambil awak, eh? Okey. Ayah? Ayah? Ah, ada apa ni? Ni sapunya ni, Ayah? Makcik. Harga tanah sekarang kan tengah stabil, kan? Jadi makcik ingat makcik nak beli. Tak rugi beli rumah sekarang. Makcik nak suruh ayah beli rumah untuk makcik dan makcik nak tahu nama makcik. Tapi... Cleo. Cleo boleh cakap dengan ayah pasal rumah besok, ya? Sekarang Cleo tidur. Masuk bilik sekarang. Setingginya gunung, sedalam lautan, demi cinta akan ku daki, ku selam. Harus ku jagamu siang dan malam, mencintaimu, menyayangimu untuk selamanya. Sudikah terima cintaku ini, walau berbeda, namun aku percaya kita ditakdirkan untuk bersama. Yeah. Aku Putera Duyung, menanti cintamu. Yeah. Akan ku bawamu ke alamku. Aku Putera Duyung, menunggu cintamu. Hidup bersamaku di duniamu. Terima cintaku ini, walau berbeda, namun aku percaya kita ditakdirkan untuk bersama.